Hai, saya Suleha daripada JPK UiTM Cawang Sabah. Hai, saya Dina JPK UiTM Cawang Sabah. Hai, nama saya Radin, saya JPK UiTM Cawang Sabah. Hai, saya Yanti JPK UiTM Cawang Sabah. Hai geng, hai sis yang ada berada di sana. Saya Hezron JPK UiTM Cawang Sabah. Hai, saya Darlene JPK UiTM Cawang Sabah. Hai, saya Aisyah JPK UiTM Cawang Sabah. Assalamualaikum. Hai, saya Sudikan Wijaya JPK UiTM Sabah. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Sarah JPK UiTM Cawang Sabah. Hai, saya Nurul JPK UiTM Cawang Sabah. Hai, saya Shen JPK UiTM Sabah. Hai, saya Saiful. Saya JPK UiTM Cawangan Sabah. Hello, saya Sharifah, JPK UiTM Cawangan Sabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Razi, JPK UiTM Cawangan Sabah. Hai, saya Lili, JPK UiTM Cawangan Sabah. Hai, saya Sharifina, JPK UiTM Cawangan Sabah. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Fattah, dari Jabatan Kuasa Public College. Hari ini memberi sedikit pesanan kepada yang berada di rumah. Terus menjaga kesiapan dan peka terhadap apa yang aku sedang lakukan. Kami orang stay sini for you, kamu orang stay sana for us. Kami orang sini stay for you, kamu orang sana stay. Kami orang sini stay for you, kamu orang sana stay for us. Kami orang sini stay for you, kamu orang sana stay for us. Kami orang stay sini for you, kamu orang stay sana for us. We are in this together. Kami orang stay sini for you, kamu orang stay sana for us. We are in this together, kita jaga kita. Hashtag, kami orang sini stay for you, kamu orang sana stay for us. Kami orang sini stay for you, kamu orang sana stay for us. We here stay for you, you there stay for us. Kami orang sini stay for you, kamu orang sana stay for us. We are on this together, kita jaga kita. Hashtag, kami orang stay sini for you, kamu orang stay sana for us. We are in this together, hashtag kita jaga kita. Stay safe and thank you. Stay safe and don't forget to wash your hands. Hashtag stay safe everyone. Stay at home, stay safe. Bye. Stay at home and be safe. Hashtag JPK Prihatin and stay safe. Bye. Hashtag JPK Prihatin, stay home. Hashtag JPK Prihatin. Hashtag JPK Prihatin. Hashtag stay safe. Bye. Hashtag JPK Prihatin. Hashtag stay safe. Bye. Hashtag JPK Prihatin. Thank you, bro. We here stay for you, guys. You guys stay at home. Pesanan terakhir saya, yang berada di rumah stay safe, yang berada dalam hati jangan pergi. JPK Prihatin, hashtag stay safe, hashtag JPK Prihatin. Bye. Okay, hashtag lagi stay safe. Okay, bye. Buat semua pelajar yang berada di kolej, jangan lupa ambil makanan kamu pagi, hari dan malam. Dan bagi pelajar yang berada di rumah, jangan lupa patuhi segala arahan yang dikeluarkan oleh KPM, polis dan askar. Dan buat semua frontliner, saya ucapkan terima kasih atas pengorbanan anda. Kami di sini baik-baik saja. Jangan lupa stay where you are. Hashtag stay safe. InsyaAllah. Assalamualaikum.